alamin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Kita memanjatkan kesyukuran kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita peluang dan ruang dan kesempatan dan kekuatan untuk kita sama-sama menghidupkan bulan Rabiul Awal, bulan yang penuh dengan keberkatan, bulan yang sentiasa mengingatkan kita tentang anugerah Allah Subhanahu wa taala, yang mana di dalamnya Allah Subhanahu wa taala memberikan kita sebesar-besar rahmat Allah Subhanahu wa taala dengan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan keadaan itu kita mengucapkan alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah atas anugerah yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita sama-sama sentiasa menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa mengikut apa yang Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Quran, wa dzakirhum bi ayyamillah. Maulid yang kita adakan tidak lain dan tidak bukan, kita perlu tahu hari-hari, setiap tahun, saban waktu, setiap tahun kita menganjurkan maulid. Kita perlu tahu apakah pegangan bila kita mengadakan maulid ini. Sebagai orang yang menghidupkan maulid, kita perlu sentiasa tahu adakah maulid ini satu perkara yang dianjurkan ataupun tidak. Apakah prinsip-prinsip maulid, apakah sebenarnya yang kita dapat manfaat daripada maulid ini. Jadi sebagai orang yang beragama Islam, sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita perlu tahu kenapa kita mengadakan maulid. Maulid ini para jemaah sekalian daripada perkataan bahasa Arab yang menceritakan tentang hari dan waktu dilahirkan. Maulid, bukan maulud. Biasanya kita dengar maulud. Maulud maknanya yang dilahirkan. Yang dilahirkan tu Rasulullah. Tapi kita sebut maulid. Maulid ini hari waktu kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi datang saya naik Grab. Kena interview dengan driver. Ni nak pergi mana ni? Saya pun nak tengok dululah, nak jawab nak kena hati-hati. Covid kan. Nanti bila tanya pasal maulid, ini macam boleh ke? Jadi nak kena tengok dulu. Ni apa ni persoalan? Oh, rupanya orang yang bertarikat Muhammadiyah. Dipolin lah. Anak murid almarhum Ustaz Taha Suhaimi. Jadi dia kira salam Amir kita. Nama dia Hasan, katanya nama dia Hasan Sia. Dia kira salam. Salam. Jadi dia dapat tahu, ini biasa anjurkan maulud. Saya kata maulid lah, bukan maulud. Maulud tu maknanya yang orang yang dilahirkan. Yang dilahirkan yakni Rasulullah. Tapi kalau kita kata majlis perayaan, kita panggil maulid. Maulid ni dalam perkataan bahasa Arab maknanya waktu dan hari yang dilahirkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini maulid, kita perlu tahulah kenapa kita menganjurkan maulid. Sebagai ulama, sebagai yang mengikut para salafus salih kita perlu tahu kita mengikut yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga Allah Subhanahu wa taala, wa dzakirhum bi ayyamillah. Hanya daripada Al-Quran. Ayat ke berapa saya tak perlu bagi tahu. Balik Google cari homework Kata nak hidupkan maulid kan. Jadi kita cakap wa dzakirhum bi ayyamillah. Macam mana ejanya? Waw zal kafra. Wa dzakirhum bi ayyamillah. Ini Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran, wa dzakirhum, dan ingatkanlah mereka. Allah Subhanahu wa taala beritahu kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dzakirhum, ingatkanlah mereka, yakni manusia, bi ayyamillah, dengan hari-hari Allah. Apa itu hari-hari Allah? Umum para mufassir kata, hari-hari Allah itu yang dikatakan hari-hari Allah, di hari-hari itu mempunyai peristiwa-peristiwa yang besar yang mengingatkan tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Apakah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang terbesar yang kita ingat? Kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada banyak hari-hari yang mengingatkan tentang kekuasaan Allah, tapi hari yang mengingatkan tentang kekuasaan Allah yang mana di dalamnya itu mempunyai kepelbaikan, anugerah dan rahmat Allah adalah hari yang di mana dilahirkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita mengadakan maulid? Kerana Allah Subhanahu wa taala kata, wa dzakirhum bi ayyamillah. Kenapa? Nanti bila kita nak merayakan maulid, kita kena tahu, bukan sekadar kita merayakan maulid disebabkan adat saja. Ini di kalangan ajaran para ulama kita. Menghidupkan maulid adalah untuk kita mengingatkan diri kita tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, dan di dalamnya ini adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang pertama. Ayat yang kedua, wa man yu'azzim sya'airallah fa inna dzalika min taqwal qulub. Ini pegangan-pegangan para ulama kita.
Wa man yu'azzim, dan barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, itu adalah tanda-tanda hati orang yang penuh dengan ketakwaan. Jadi nak merayakan Maulid ini tak boleh malas-malas. Ini Rasulullah, kita nak kena ingatkan. Kalau sekiranya kita tidak dapat hadir, dekat rumah kita kumpulkan keluarga kita berselawat, baca Quran, baca sejarah Rasulullah SAW. Sebab para ulama kesemuanya kebanyakannya bersepakat. Maaf ni bunyi pasir. Kesemuanya sepakat. Sepakat apa? Bagaimana untuk caranya kita memperbaharui hati kita untuk sentiasa mengingat Nabi Muhammad SAW. Kebanyakannya ulama sepakat. Sepakat apa? Tidak ada cara yang lebih efektif kecuali kita membaca sejarah baginda Nabi Muhammad SAW. Yang kita baca tadi dekat Barzanji itu sejarah Nabi. Yang kita baca tadi sejarah Nabi. Cuma kita baca dalam bentuk kesenian. Kita baca, hari ni kita baca Melayu kan. Jadi kita ambil lagu yang mungkin mudah sikit untuk kita. Biasanya kalau kita baca Barzanji kan kita baca guna lagu apa tu? Lagu Ras kan. Atirillah. Nak baca ni lah. Tapi kalau kita baca straight je, dah lah tak faham tak ada perasaan pula. Tak